Baik, ini pula mengenai penyakit kulit berbonjol atau lumpy skin disease LSD yang terjangkit ternakan lembu di Perak. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Dr. Nur Azmi Ghazali mengesahkan LSD tidak akan merebak kepada manusia. Bagaimanapun, langkah pencegahan tetap perlu diambil. Jabatan Perkhidmatan Veterina sedang memantau rapi kes berkenaan dan memastikan lembu yang dijangkiti tidak disembelih atau dijual. Dato' Dr. Nur Azmi turut memaklumkan gambar individu yang tular akibat dijangkiti penyakit tersebut palsu.